Ya bel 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 bel. Ya pol. Udah nak kuih nak biar dia air lah. Jadi lo kau tom jam hijau kan kau entuk dah dua lo juga dah. Iya ni. Tiang tu kau jah tom la dah. Tiang jalur. Mana jauh apa biar la tiang. Tiang tiang kita. Bila la marga ni dia. Mana cumi di, cumi di biar la dia. Kan kecil loh ye, anjang awanya anjang. Kau ngadom ke? Double, bawa nunggu. Abianya ke jalan juir. Gunner yungo kan, cewa. Kali awanya mewah dah jin kan dah. Yang udah kedua nyaw. Eh, dah awanya iya tu. Selalu dah dah. Video dah awan? Video. Video jalan cap ke kerengai tu, ngadinya.